Dia pun beli baju. Beli baju. Dia kata, aku cari baju ni. Dengan harga RM200. Tak apa, aku beli. Dengan syarat aku nak hantar rumah tu. Tapi hantar aku tak mau beli. Tu dia nak kaitkan dengan syarat muqarin yang benda yang selepas itu. Maka, baik itu dia jadi tidak sah. Syartan ala khilafil muqtadil aql. Walau syartu an yazida syai'an akhar. Ataupun syarat menambahkan sesuatu daripada beli tadi lah, jual beli tadi lah. Aw ya'milul mubiah ila dari. Macam kita kata, beli lembu, beli macam-macam lah benda-benda yang kita kaitkan dengan syarat-syarat tertentu. Ni penulis kitab ni, dengan kitab ni dia bagi contoh dia. Contoh dia. Ataupun, aku boleh beli barang. Aku beli barang, dia jual jam. Kawan dia jual jam. Dua jam tu dengan harga RM1,000. Di restoran ya, aku semak. Dia kata, tengok lah buah jam lah. Nak hamjai aku boleh. Aku tak boleh. Aku jai lah. Tu dia kata, aku jai jam ni dengan harga RM1,000. Tapi dia pun jawab. Dia kata, aku boleh terima jam lah dengan syarat yang nak pergi hantar aku. Tak boleh. Maka tidak sah jual beli tersebut. Dia mensyaratkan benda yang lain. Kullu zalika fasada. Maksudnya setiap benda itu fasid, maka tidak batal dia. Illa, dia kena bagi illa. Dia ada pengecualian dia pula. Pengecualian dia. Tapi kalau orang hak duk jual lembu tu, dia jangan ambil kesempatan lah. Jual beli. Tak ada bantah, nak ambil dia lebih kan. Dia pun ada sedia perkhidmatan tu secara percuma lah, tolonglah. Maksudnya dia pergi hantar tu dengan dasar dia tolong. Tolong pergi hantar. Tak boleh dia nak kata, kecuali dia minta tambah. Dia kata, aku jual lembu ini, jual lembu. Lepas tu, tuan kawan yang beli tadi pergi hantar lah. Kata, kalau nak tak, nak tambah RM50. Tapi kalau dia nak, banyakkan orang tu beli tu sekali dengan hantar lah. Maknanya dari segi perhantaran tu, hantar ataupun tak hantar tu tak menjadi masalah. Yang menjadi masalahnya semasa akad itu. Akad itu kita tak boleh kaitkan dengan penghantaran tadi. Lu faham tak? Illa idza afrada istijaru ala nahli. Kecuali apabila diasingkan istijaru ala nakli. Istijar itu upah menghantar kenderaan, upah lain. Maknanya dalam akad tu dia letak 4,000 tu amat sekali dah penghantaran, ataupun dia tetapkan harga yang asing pula. Asing. Ataupun dia kata, kalau kita nak beli lembu ini dengan harga sekian-sekian, RM4,000, dengan syarat sembelih dan lapoh apa semua. Dengan syarat sembelih dan lapoh itu dikira tak sah. Beli-beli habislah. Maksudnya kita kena tambah yang lain pula daripada duit tadi. Idza afrada istijaru ala naqli, kecuali dia berasing istijar itu upah ala naqli untuk dia pindahkan barang-barang tersebut. Bi ujratin ma'lumatin, dengan tambang ataupun bayaran yang tertentu, ma'lumah. Munfaridatin, yang berasingan. Asing lah tu. Bukan kata sekali daripada lembu tadi. Lembu-lembu habis lah. Dia beli habis lah. Tak ada lah kita kata. Tak boleh kita nak kait pula dengan syarat lain tu. Maka syarat lain tadi dia kata tak sah tu. Anis syara'il mangkul. Daripada beli yang upah tadi. Upah untuk apa? Upah untuk kita bawa tadi. Bawa syarat tadi. Wa mahma lam yajri bainahuma illa al-mu'ata. Apa yang berjalan ke atasnya
kecuali illal mu'ata. Mu'ata, bai' mu'ata. Bai' mu'ata ni bai' yang kita kata benda yang tak berapa mahal sah. Kebiasaan mu'ata ni. Bil fi'li duna talaffuz bil lisan. Dengan hanya perbuatan tanpa dengan lidah. Lu senyap. Kita nak pergi beli coklat ke? Coklat kita pun tanya orang tokek, dia tokek berapa harga coklat ni? Dia kata sekupang 2 g. Dia pun bagi duit, pun kita ambil, pun kita balik. Belah tu. Tak ada kata aku beli, aku jual. Aku beli, aku jual. Tak ada lafaz tu. Maka dalam di sisi Imam Syafi'i, dia tak beli juga. Tak sah tu. Imam Syafi'i, dia syafi'i sikit. Dalam bab ni, dia kena lafaz tu. Ijab dan kobol. Tapi imam yang selepas pada dia, orang yang bermazhab dengan mazhab Syafi'i juga, dia membolehkan bai'ul mu'athah. Contohnya Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, dia membolehkan bai'ul mu'athah. Mu'athah ni pula barang yang kita kata yang agak apa? Lam yanqir bai' inda Syafi'i aslan. Imam Syafi'i pun, Imam Ghazali pun sebut, dia kata tidak sah akad jual beli itu. Walaupun mu'athah tadi tidak diakad, ijab dan qabul itu tak ada, maka tidak sah juga. Orang-orang yang mengikut Imam Syafi'i ini, dia orang-orang yang wara' dan dia lebih kepada ikhtiar. Itu kita kata Imam Syafi'i ini, Imam Syafi'i ini dia beralui daripada imam-imam yang lain. Imam Syafi'i ini dalam semayang pun ada tumak nina. Dalam mazhab Hanafi tak ada tumak nina. Hari kita tengok orang-orang lain itu mazhab Hanafi, dia semayang pun tuh mayang tak ada tumak nina. Imam Syafi'i dia letakkan tumak nina itu sebab apa? Dia ni beralui, dia ni ahli baitul Nabi, keluarga baginda Rasulullah SAW. Kalau baginda Rasulullah ni dia orang yang lembut. Dan di sini dia kata lam yanqir al-bait, tidak juga sah di sisi siapa? Inda Syafi'i aslan, di sisi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i tak sah juga. Tapi dengan kita kata dari segi Imam Nawawi mazhab Syafi'i juga, dia sah kan? Kita baca dalam kitab Matlu' al-Badrain dan sebagainya, kita yang bawah sikit tu. Dan dalam kitab-kitab yang disebut sah. Syarat dia mu'athah. Wan aqidu 'inda Abi Hanifah, dan terakad. Akad itu bai'u mu'athah tadi di sisi Imam Abi Hanifah. Ada sebut sini. In kana fi al-muhaqqirat. Sekiranya barang itu daripada barang yang tidak berapa berharga. Barang yang tidak berapa berharga. Kita kena nak takrif tu barang yang tidak berapa berharga tu, lama payah nak takrif tu benda tu. Kalau kita ni orang miskin. Orang miskin lah cara kita ni, 100 itu mahal lah. Kan? Kalau silap 100 pun barang tak lah. Sebab apa? Mahal, banyak. Harga 100 nak lebih pun cara kita susah. Jika orang kaya, harga 100 dia tu tak ada apa. Tu bagi dia 100 tu mu'athah bagi dia. Benda yang ni bagi orang yang miskin ni begitu juga. Jadi kita kata harga 1000 lah. Orang kaya lah, jutawan, 1000 ni tak ada apa lah bagi dia. Dia boleh beli kita kata barang-barang tu pakai tak tengok dah. Pergi pasar tu tak kira harap lah. Okay, awak bagi banyak. Tak ada kata akad rumah tu. Dia kira mu'athah bagi dia tu. Bagi kita nak kira rasa satu lah. Sebab apa dah ni, tak cukup tu, tak cukup bajet bulan ni. Dia tak apa lah. Itu yang ulama ni dia payah nak letakkan barang yang mu'athah ni. Mu'athah ni barang yang ringan-ringan, harga yang sedikit. Jadi untuk menolak segala barang-barang syubhah ini, kita tidak dapat tidak, kita kena kata je. Aku beli lah. Dia pun tukang jual pun, dia kena hati juga. Dia kena tak aku jualkan dengan harga barang sekian-sekian. Jangan lama sangat ni orang tunggu ramai ni tu akak.
Kalau nak pergi barang-barang hak ni lah, tunggu, dia tunggu nak beratuk tu, nak akad ni bukan lagu tu. Maksudnya dia sebut dengan harga yang jelas. Barang ni harga sekian-sekian, RM40 lah, saya terima habis. Itu dia ijab dalam kumpul lah tu. Tak boleh macam akad nikah tu satu-satu kena Tok Imam mak kat tangan gitu. Ah, tidak lah. Bukan lagu tu lah. Dia tidak syarak, tidaklah menyusahkan macam tu. Tapi dia nak sebut bahawa ada lafaz ijab dalam kumpul. Bukan senyap. Senyap tu tidak sah. Tidak sah. Summa qatul muhaqqirati asir. Pengarang kitab ni pun kata, dia kata. Imam Ghazali pun kata, nak meletakkan garis panduan benda-benda yang tidak berharga itu asirun. Iaitu sangat payah. Macam mana kita nak letak? Macam saya sebut tadi lah. Fa inna radul amru ilal adat. Hendaklah kita tolak benda ini kepada adat. Adat satu-satu tempat tu. Kalau barang-barang biasa, barang-barang cik tu, tak apalah kita pergi beli ambil tu, beli tepung apa semua, tak duit tu harga-harga tu. Allah tak payah nak kat apa dah. Lepas tu, apa? Tapi kalau kita kata, kita kena tengok ahli pula, al-aqid sebelum ni, orang yang ini, yang apa? Yang main beli tu siapa? Dia kena ahli juga, tak boleh orang gila, budak-budak pun tak boleh. Dan ikut budak-budak kita tu, pergi sekolah kan? Pergi sekolah, mereka nak beli di kantin tu. Beli di kantin tu dengan apa? Dengan duit lah. Kalau ni ikut mazhab sini, tu tak sah lah. Tak sah, budak-budak tu pergi beli tu, kita bagi duit ke anak kita. Dia pun beli. Tak tahu dia bagi apa duit lah. Haa, betul. Benda tu kan kantin tu hak makan duit sikit ni. Dia tipu budak tu, budak tu tak tahu. Haa, tu dia masalahnya. Boleh membawa kepada penipuan. Bila masalah semua ke. Takkan ayah dia nak tunggu tolong dia beli anak dia nasi ke sekolah, tak buat kerja, buat dia. Macam itulah dia sebut. Maksudnya kalau dalam mazhab macam ini, tidak sah lah benda itu. Kena buat inisiatif lain lah. Tapi inisiatif lain tu dia kena bayar lah. Macam kita kata, ibu bapa tu bayar sekali duit sebulan tu, bayar ke kantin tu. Anak dia makan dalam sebulan tu berapa duit, ha, bayar tu. Anak dia pergi ambil lah. Tak payah duk berlaku jual beli kalau semua tu. Maksudnya anak dia tu tak payah nak pegang duit. Maksudnya dari segi jual beli, dari segi budak tu tak sah. Kalau bagi orang yang nak jaga semua lah. Kadang-kadang anak ni budak kita, just satu, kita bagi duit ke dia. Bagi duit kadang-kadang dia tu bagi kat kawan dia. Kita tanya, hang buat apa ni? Tak makan nasi lagi dah, dia datang kawan dia cakap dia bagi. Kita nak beli tak ada. Jadi jadi betul betul jadi buat benda itu yang syarak dia meletakkan benda itu tidak sah. Kalau kita tak kira lah, tak kira itu apa punya pasal, dia bukan kira-kira dari segi syarak. Kalau kita dari segi syarak ni, macam tu lah, bayar lah setiap bulan tu berapa-berapa. Budak tu hanya pergi, dia tidak boleh memegang duit itu. Untuk bak jual beli, dia tidak, bukan ahli dia budak. Dan dia kata, fa'inna radul amru ilal adat. Hendaklah kita tolak benda itu kepada adat. Faqad jawazan nas al-muhaqqirat fil mu'atta. Dan telah melampaui manusia itu benda-benda yang muhaqqirat ni fil mu'atta. Dia tu terlebih dah. Terlebih adat dah kadang-kadang. Terlebih adat. Iz yataqaddam tilak dalal ilal bazar. Dan telah mendahului ataupun ad-dalal, orang yang menunjukkan. Dalal ni kita kata kalau macam orang tukang jaga kedai lah. Orang tu dia nak bagi laku. Laku barang dia tu nak ni sikit toke tak suruh buat dulu pun. Dia cara dia sendiri nak buat macam mana nak bagi laku barang tu. Dia usaha buat sekarang ni, panggil dalal. Ilal bazaz, bazaz itu tukang kedai yang menjual baju. Minhu sauban, iaitu ambil daripada satu baju daripada Audi bajan ataupun sutra. Qimatuhu 10 dinar masalan. Harga dia berapa? Harga dia 10 dinar. Wa yahmilu ila al-mustan. Dan dia membawa benda itu kepada si pembeli. Wa ya'udu ilayhi bi annahu irtada. Dan dia kembalikan barang itu. Dianggapkan benda itu diridai. Fa yaqulu lahu khudh 10. Ambillah benda ini 10. 10
10 apa? 10 dinar tadi. Fayakhuzu minhu sa'iran al-'ashr. Dan ambillah tadi orang yang tak membeli tadi 10 dinar, wa yahmiluhu wa yusallimu ila al-bazzar, fayakhuzaha wa yansarifu fiha. Wa mushtari sawf yaqta'u. Walam yajib wa yajib wa qabul aslan. Dan dia pun kerap. Dia nak habak kata barang ni 10 dinar. Kan? 10 dinar dia tunjuk. Dia tunjuk apa? Dia tunjuk satu papan. Satu papan. Kan? Lepas tu dia tunjuk, wah ni dia nak bagi laku kan? Laku dia tunjuk satu gulung. Satu gulung, orang pun ingat, wah satu gulung. Berapa harga apa? 10 dinar. Lepas tu kawan tu, ah saya nak satu. Satu dia pun ambil gulung tadi buat apa? Dia masuk dalam, dia pun pitra. Tadi aku ingatkan anak dia satu gulung. Rupanya tipu. Macam pernah sekali. Dia sebut lah, sini saya beli di murah belah-belah pada besar orang geliang tu. Dia buat macam mana? Dia bubuh buah itu dalam bakul. Bakul besar lah, besar, besar bakul tu. Eh, sebakul 10 hari. Sebakul 10 hari. Oh, kita kata mumpah lah sebakul 10 hari. Apa dia bubuh dalam plastik? Alah, sikit lah. Dia bubuh kertas surat abad bawah tu. La ilaha illallah kata. Rada macam orang lewat nak menipu orang. Dia bubuh surat abad tu dah sekerak dah. Sekerak dah bawah tu. Lepas tu, atas tu pun dia bubuh buah. Bubuh buah tu kita pun ingat banyak. Maka tidak sah jual beli. Tidak sah jual beli. Walau dia jadi banyak ijab wa qabul aslan. Tidaklah berlaku ijab dan qabul aslan, dia kata di sini. Sebab apa dia kata? Maka zalika yajtami'u al-mujahizun ala hanutil bi'. Ada begitu, begitu juga orang yang menghimpunkan segala barang dia di depan toko penjualan dia. Faya'radu mata'an qimatuhu bi'ahdina masalah. Dan ada orang yang dia itu meletakkan harga ani harga ini qimatuhu bi'ahdina 100 dinar masalah timan yazid. Faya'kul ahadun haza alaya bitus'in. Orang itu kurang pula. Eh tak? Dia tak 100 dinar. Lepas tu orang lain main stay lelok. Lelok. Lelok kan? Lelok. Dia tak ni harga ni 100 dinar. Lepas tu kau tu kata, tak ni, hak ni saya nak ambil 90 dinar saja. Fayaqul akhar hadha alayya bi 95. Ni adalah harga saya nak 95 dinar. Fayaqul akhar hadha bi 100. Ayah kawan tu pula kata, ayah aku nak 100. Maksudnya main barang lelong. Fayaqul lahu wazn fayazinu. Dan mereka pun berkata bilangan ataupun timbangan tertentu. Fayazinu wa yusallim. Dan ditimbang dan dibagikan kepada orang yang ingin membeli itu min ghairi ijab wa qabul, tanpa ijab dan qabul tadi, barang tadi tanpa ijab. Wa qad istamarra bihi al-'ada, dan benda ini berlaku berterusan menjadi adat. Sebenarnya dia tidak berlaku jual beli di situ, jual beli. Sebab apa? Kawan dulu tak ada nak berhati dia nak beli itu, dia tengok saja barang tu. Kawan dah jampuk dah, aku nak benda ni dengan harga ni, nak harga ni. Benda itu apa? Hazihi minal mu'addalat. Ni adalah sebahagian daripada penyakit yang disebut oleh Imam Al-Ghazali. Penyakit allati laysat tuhbilul ilaj, tak boleh diubati. Tak boleh nak ubat. Benda ni payah nak buat ubat. Jadi orang marah, orang marah dia tak buat begitu lah. Tapi orang-orang yang dia tak jawab, dia jawab boleh laku ya. Iz al-ihtimalatus salas. Dia kata benda-benda ini boleh berlaku dengan andaian tiga benda. Andaian. Benda yang berlaku itu. Imma fathul babu bin mu'atab mutlaqan. Kita baca cerita sikit ni, tiga ni kita akan sambung balik yang untuk menjawab. Dia kata manakala kita buka pada bab mu'atak itu secara mutlak. Kita buka jual beli itu secara mu'atak itu mutlak. Mutlak tu macam mana? Keseluruhannya jadi mu'atak semua. Tak ada ayat-ayat ijab dan qabul tadi. Jadi semua barang itu menjadi mu'atak. Fil haqiq wan nafis, pada benda yang
nilai yang murah dan juga nilai yang mahal. Wa muhal, dan benda ini sangat mustahil. Karena apa? Karena jual beli yang bukan barang mu'aqah ini, bukan yang benda yang murah ini, tidak sah. Macam kita kata, kalau buat benda tadi, kita start lelong-lelong itu, benda murah tak apa. Jual baju, contohnya, ini baju ni, ini kamu ambil. Ini kalau jual kereta, ini agak ada RM90,000. RM100,000, ini saya ambil RM150,000. Saya sanggup, bagi ke RM150,000. Itu bukan dia ijab dan kubur tadi, maka tidak sah. Jadi selain daripada mu'aqah tadi, benda yang jadi kebiasaan. Ilfi naqlul milk min ghairi lafz al-'ahd, kerana benda itu berpindah hak miliknya tanpa menunjukkan lafaz dalun 'alaihi, menunjukkan ke atasnya, menunjukkan apa milik tadi. Waqad ahallahu bil-bay', dan semuanya dihalalkan jual beli itu. Wal bay'u ismun lil ijab wal qabul, dan sesungguhnya jual beli itu ditanggung ianya ke atas benda apa? Ijab dan qabul tadi sebenarnya. Walam yajri, dan tidaklah berlaku, walam yantaliq ismul bay' ala majri fi'lu bitaslim wa tusallam, dan untuk menyerah dan terima. Bukan jual beli ini serah dan terima saja. Itu kena faham. Kita nak kata serah terima, serah aku terima, serah terima dah. Bukan kata pakai pah-pah gitu ya. Jual beli ni, jual beli ni mestilah disertai dengan apa? Dengan akad. Yang akad tu apa dia? Ijab dan qabul tadi. Tak boleh kita nak ingat pakai mudah, pakai bagi pah-pah gitu. Dia kena elok-elok. Fima fabima yakum bi'intiqal mithlal minal janibain, dan dengan apa yang kita nak hukumkan perpindahan milik itu di antara dua belah pihak, iaitu penjual dan pembeli. La siyama fil jawari wal 'aqid wal 'aqarat wad dawam nafis wa ma yaksal tanazu' fihi, dan lebih-lebih lagi benda yang berkaitan dengan wanita. Dia kata hamba lah. Zaman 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 dulu dia ada hamba tu tak boleh kita nak buat pah pimai-pimai gitu lah. Dia kena akad elok. Wal abi, hamba perempuan ni hamba lelaki. Wal aqarat, dan jual beli rumah ataupun hak milik kekal rumah ke tanah ke, mestilah dengan akad. Tak boleh kita nak buat pah-pah gitu lah. Wad dawabun nafis, dan binatang-binatang yang an-nafis, yang berharga. Seperti apa? Seperti kalau kita kata lah, ikan kelisa orang, benda yang mahal lah. Ikan apa ni? Kut lah buah. Bambang dia tu, ayam serama orang. Sekok 15 tu. Wama yang serutana zonfi, yang banyak pertikaian dari segi apa? Dari segi benda tadi, barang tadi. Iz lil musallil ayyam jian wa yaqulu qad nabitu wa ma bi'tu. Dia kata, karena si penyerah itu akan kembali berkata apa? Qad nadimtu, sesungguhnya aku telah menyesal sebab aku menjualnya. Dia akan jadi menyesal. Menyesal itulah yang dalam syarak itu nak mengelakkan. Islam yasdur mata illa